delta not S over delta IS or V not S over delta IS. So kita orang buat transfer function in terms of delta not S over delta delta IS. So for the first equation, which is input potentiometer is in S domain, V input is equal to constant of potentiometer multiply with theta IS. So itu adalah first equation kita orang. Second equation adalah output potentiometer, which is V output in S domain equal to potentiometer constant multiply with theta not S, second equation. So for the third equation is amplifier. Amplifier is V in S domain, VI in S domain minus V out in S domain multiply with the gain. The gain is given by the question, which is 15 or 50 over S plus 10 equal to VAS, which is VAS is the output. And the fourth equation, which is in S domain, VAS is equal to RAIAS plus LASIAS plus VBS. VBS is back EMF. So the fourth equation is the circuits that after the amplifier. So the next is the back EMF. Is as we all know, back EMF is VBS is equal to KBS theta not S. And then untuk motor torque, TS is equal to KM IAS. We simplify it because we want to current is equal to IAS is equal to TS over KM for the sixth equation. So the next. So for the rotational mechanical system, we get TS is equal to we simplify it. We get JS square plus DS plus K, and we factorize the theta not S plus VOS. 7 equation. So we plug in the 6 and 5 equation into the fourth equation, which is we get the VAS is equal to RA plus LAS multiply with TS over KM, which is the KM is the motor torque constant, and then plus with KBS theta not S, and we get the equation number 8. And then we substitute equation number 7 into equation number 8, and we get VAS is equal to RA plus LAS, JS square plus DS plus K, theta S, or plus VOS plus KM KBS theta not S over KM. And then we get equation number 9. So after we get equation number 9, we plug in equation number 2 into equation number 9. So we get VAS is equal to RA plus LAS multiply with JS square plus DS plus K plus KP plus KM KBS. And for the numerator, we factorize the theta not S over KM. And then after that, we substitute equation 1 and 2 into 3. We factorize the constant, potentiometer constant, and we get theta IS minus theta not S multiplied with the gain 50 over S plus 10 and equal to VAS. So next. Then after substitute all together the equations, we get Apa transfer function dia? yang bawah What is the transfer function? Oh yeah, this one. 50 yang theta not S over theta IS is equal to 50 kp km
This is the numerator, and the denominator is S plus 10 multiply with RA plus LAS JS square plus DS plus K plus KP plus KM KBS and plus with 50 KPKM. So that's the transfer function for number one. Okay, thank you. Okay, saya nak tanya, how about the rest? Jawapan dapat sama ke tidak? Yang dah cubalah soalan ni. Hopefully you all cuba Jawapan sama tak? Sama. Okay. Cuba siapa tadi Is ya? Cuba tengok balik equation yang you derive untuk rotational mechanical system. Question number 7. Yeah. Okay. This one, kalau you all tengok, this is considered for RMS kan, rotational mechanical system. Okay, and supposedly inertia, damper and spring, that is a component for the mechanical system kan. Okay, kita tak boleh campurkan dengan V0 tu. Pendam ada nampak V0 di situ. Itu adalah voltage, kita tak boleh combinekan dengan total of torque. Okay. Okay. Okay ke? So nanti sebab V0 ni dah ada dia punya equation kan. Cuba tengok naik atas. V0 ni adalah output from the output potentiometer kan. This one, number 2. Okay, V0 equal to, meaning V0 is proportional with the angular displacement. Maksudnya output angular displacement. Okay, and then dalam you all punya apa tadi tu? Rotational mechanical system tu tak boleh pluskan dengan V0. Okay, kat situ dah ada sedikit error. So nanti betulkan balik and then tengok jawapan dia sama ke tidak. Madam rasa tak samalah kot. Tak tahulah sebab, okay, itu satu. Lagi satu, you all tak buat yang block diagram ke? Is buat the final one, tak buat tak. Supposedly kena buat dua lah. Kalau ikut pada soalan tu, mungkin you all just derive equation kan. Cuma hari tu rasanya madam ada bagi kan kena solvekan dalam dua method, betul tak? Satu guna mathematical equation, lagi satu guna block diagram. Betul ke? Ada tak madam share dekat dalam WhatsApp? Selepas madam bagi soalan tutorial 2. Ada tak? Ke madam tak inform dekat you all? Nanti tengok balik dekat WhatsApp tu. Ada ke tak? Kita kena solvekan guna dua method. Okay? Boleh? Boleh madam. So kena bear in mind yang rotational mechanical system tu is considered that one is only total of torque. All the component tu related dengan mechanical system, rotational mechanical system. So you tak boleh campurkan dengan V0 di situ. Okay? So madam, V0 tu hanya ada dekat output potentiometer je ke? Ya, betul. Dan V0 tu adalah input kepada amplifier. Betul tak? Amplifier kita kena ada dua input kan? Cuba tengok balik dekat equation number 3. Ada. Ya. Okay, kat sini. Okay. So first V0 tu you derive from the output potentiometer. The second one tu V0 tu adalah input into amplifier. Dekat the rest betul dah. Cuma problem dia yang tadi tu. Dekat rotational mechanical system tu you pluskan dengan V0. Mistake dia dekat situlah. Okay. Okay madam. Cuba tengok jawapan last. Transfer function. Transfer function ni madam tak sure. Betul ke tidak. Kena compare lah. Tadi siapa yang kata betul tu Hajar ke? Hajar pun dah hantar saya tengok. Tim Hajar. Saya dapat sama dengan Is tapi sebab yang RMS tu pun saya tambah V0. Okay. Tak boleh tak dekat situ. Because that one is only total of torque. V0 tu jangan campurkan. Okay? Alright. Okay, tak apa. Thank you very much. Cuba tengok number 2. Soalan number 2. So soalan nombor 2. The efficiency of a diesel is very sensitive to the speed of rotation. Thus, we wish to control the speed of the diesel that drives the electric motors of a diesel electric locomotive for large railroad trains. The locomotive is powered by the DC motor located on each of the axles. Consider the model of the electric drive shown in figure 1 where the throttle position is set by moving the input potentiometer.
the output of a generator is proportional to the field current. So for the first equation, di bawah. So the input potentiometer is VRS is equal to KP, which is input potentiometer constant, and omega RS. And that is the block diagram for the input potentiometer. And for amplifier, which is VRS minus V naught S or V out S multiplied with the gain KA equal to VFS. And then next is the VFT equations, which is the circuits after the amplifier. So we get VFS is equal to, we factorize the IFS, we get LFS plus RF multiply with IFS. And then that is the block diagram for the equation that I just said before. So next for the generator, we get VGS is equal to KG IFS, and we want to simplify it, is equal to IFS is equal to VGS over KG. KG is the constant of generator. And then for VGS, VGS is equal to LAS plus RA. We factorize the IAS plus VBS, which is equation number 5. And then we substitute the IS, the equation IS we get before. It is equal to VGS minus VBS. Itu. Okay. One over we bukan substitute, kita simplifikan dia. So VGS minus VBS multiply with 1 over LAS plus RA is equal to IAS. Kita nak IAS outputkan dia. So that is the block diagram. So next is the equation for back EMF. As usual, VBS is equal to KBS theta S. We use in this question, VBS is equal to KB omega S, because S theta S is equal to omega S. Betul kan, madam? And then the block diagram for the equation number 6. And then for motor torque is we get IAS equal to TS over KM. And then for the tachometer, we get V naught S equal to KT, the constant for tachometer, and omega naught S. So that is the block diagram. And then for the rotational, we get the TS is equal to JS plus B omega naught S. So equation number 9. So we substitute equation 4 into 3. We get VFS is equal to LFS plus RF multiplied with VGS over KG, equation number 10. So we substitute equation number 5 into equation number 10. We get VFS is equal to LFS plus RF multiply with LAS plus RA, IAS plus VBS over KG. We substitute the VGS equation with the LAS plus RA like that. Next, Liam. Okay. So we get equation number 6 and 7, we substitute into equation 11, and we get VFS is equal to LFS plus RF multiply with LAS plus RA, TS plus KM KB omega naught S over KM KG. We get equation number 12, and then we substitute equation number 9 into equation number 12.
So VFS is equal to LFS plus RF, LAS plus RA, JS plus B plus KMKB. We factorize the omega naught S over KMKG. So we substitute equation number 1 and 8 into 2. We get Kp omega Rs minus Kt omega naught S multiply with Ka equal to VFS, equation number 14. And then we substitute equation number 13 into 14. We get your next. The transfer function is omega naught S over omega Rs is equal to Kp, Ka, Km, Kg for the numerator, and the denominator over LFS plus RF, LAS, RA, multiply with Js plus B plus Km, Kb, and altogether plus with Ka, Km, Kg, Kt. And Okay. that's Okay, this is the overall block diagram lah kan? Okay, so bagi Madam tengok je overall block diagram ni. Okay, so this is armature. This one. Okay. Cuma dekat sini saya tengok KB tu adalah untuk back EMF kan? KB. Okay, supposedly kalau KB bukan dekat situ lah. Dekat atas KB ni supposedly dia duduk dekat yang ada armature loop tu. LAS plus RA tu. Betul tak? Kan kalau apa yang you generate, VG dekat situ ke? Yang ni kurang pasti je block diagram. Okay, right. Tapi block diagram ni Menda rasa macam tak betul sikit. Right? So dia ada dua kali, akan ada dua summing lah, because satu adalah VR minus V0. Yang tu adalah input kepada amplifier kan. Yang bahagian depan tu betul. Okay. Yang VR minus V0 tu betul dan input dia kepada KA. Cuma daripada KT tu, perasan tak V0? Okay, you masukkan V0 dekat situ kan? V0 kepada KT, betul tak? V0 tu you ambil dari mana? Supposedly V0 tu tarik dari mana link line tu? Daripada belakang, betul tak? V0. Masuk medium, bela sikit. Okay, tak apa. Kejap bagi saya. Sekejap. Bagi saya ambil equation ni. Let me. Hold on Saya kena masukkan dekat dalam apa tu? Masukkan dalam OneNote sekejap. Sekejap ya, Madam masukkan dalam OneNote. This one. Okay, so bagi saya tunjukkan sekejap boleh tak? Bagi Madam present kejap ya. Okay, boleh Madam. Okay. Window. Madam boleh ni. Is it this one? Okay. Nampak slide tak? Nampak Madam. Okay, right. Apa yang Madam mention dekat you all tadi, ni V0 kan? Madam tengok V0. Betul tak? V0 kita kat mana? V0 kat sini. So supposedly, this line ni pergi mana ni? Ni pergi mana ni? You kena ambil daripada sini. Baru betul. Omega betul tak? Betul tak? Kalau V0 is buat di sini, V0 di sini, maksudnya V0 ni ambil daripada mana tak ada. Kalau V0 ni supposedly you tarik daripada sini lah.
Ambil daripada sini dan masukkan kepada KT tadi. Okay. Dan KB ni, apa equation dia untuk you derivekan KB ni? KB ni adalah daripada drag MF proportional dengan d theta over dt, betul tak? So jadi dekat sini d theta over dt adalah S theta S. S theta S ni adalah sama dengan omega not S kan? Betul. Betul? Okay, jadi ini dah betul dah VB kat sini. So jadi kalau kita buat pada block diagram, ini adalah apa ni? Ni adalah KBS. KB. Kalau di sini theta S dan ini ada apa kat sini? Ini apa? VB kan? Betul. So sekarang kita nak based on velocity, betul tak? So jadi kalau based on velocity, ini akan jadi V naught S, yang ini tak ada S, betul tak? Agree tak? Betul. Betul? Okay, so jadi V naught ni, so yang ni nak tarik kat mana ni? This one ni nak pergi daripada mana ni? Betul tak kalau saya buat macam ni? Ini adalah KBS. No, sorry. Sekejap Bila semula. Okay, ni yang V naught. Ni nak masuk ke sini. Agree? Dan di sini adalah untuk this one. Alah. Sekejap di sini ada KB. Next ni adalah VB. Agree or not? Macam ni block diagram dia. Sebab kalau you tengok balik you punya equation kita adalah ni adalah KBS kalau kita pakai angular displacement. Dan ini adalah VB from here. Is it? Okay, sekarang ni output kita adalah V0. So kita tahu S theta S adalah sama dengan angular velocity. Okay, so jadi macam mana kita nak simplifykan kita punya block diagram ni, kita nak dapatkan output dia in term of angular velocity. So jadi ini adalah KB macam yang you buat tu lah, dan ini adalah VB. Yang ni betul dah you all buat. Cuma block diagram dia tu tak betul sikit. Refer pada block diagram, tengok dah omega. Omega ni adalah you all punya output. So meaning output tu kena ambil daripada sini lah, because you dah labelkan V0 di sini as output. Betul tak? So ini adalah untuk KB dan yang hijau ni adalah untuk KT. Untuk tachometer. Yang ni baru betul block diagramnya. Okay. Okay, madam. Okay. Siapa yang dah buat? Siapa yang dah cuba soalan ni? So jadi bila you nak dapatkan transfer function daripada overall block diagram ni, so macam mana nak dapatkan transfer function daripada sini? Sekejap ya, bagi Meda copy lagi satu blok untuk simplifykan dia, how to simplify. Mana ya soalannya? Alamak, sekejap. Theta naught over theta R. Okay, this one. Sekejap ya, Madam copy. Madam assume team yang lain dah cuba ya jawab. Itu Madam assume lah. Okay. So ini adalah block diagram yang saya dah betulkan tu. Sekejap saya sharekan di sini. Insert. Alamak, mana ya? Sekejap. Kenapa tak jadi ni? Nampak ke?
cik? Okay, nampak tak block diagram tu? Ini yang selepas kita betulkan lah daripada yang tim Leon buat ni. Okay, this one. Sama je, cuma block diagram tu saja yang silap. Betul tak? KA, K kat sini. KA. Oh, buat macam mana tadi? Sekejap. Kenapa dia ada KAKG, yang ni ada 2K. Sekejap ya, kenapa Media tengok soalan sekejap. K satu saja sepatutnya ni. Ni okay, right. Dia ada K kat sini. Okay. Bagi Medan copy block diagram block diagram yang sebenar. Copy. Okay, nampak tak? Okay, ini adalah block diagram yang sebenar kan? Question number 2, betul tak? Medan takut salah copy. Betul kan ini solution soalan number 2? Betul, madam. Okay, dia ada tachometer and acentra, and then kita ada 2 amplifier. So meaning this is consider our preamp. Okay, dan ini adalah kita punya amplifier. Okay, dekat sini macam yang you all buat, ada berapa amplifier? You all combine kan ke amplifier tu? Combinekan yang 3 segi dengan K tu. Okay. Kau tak boleh combinekan. Lama. Mana nak tunjuk ni? View. Okay. So jadi soalannya apa output untuk so output daripada amplifier adalah VF kan? Output daripada amplifier adalah VF. Okay, so jadi 2 amplifier. Supposedly kita tak boleh combine kan? Okay, so let's say mana tadi block diagram? Ini. Clear ke block diagram madam tu? Nampak tak block diagram? Guys, nampak ke block diagram dia? Okay, so maksudnya dekat sini, nampak Okay, dekat sini you derive satu equation. So maksudnya di sini adalah input dia adalah VR dengan V0. Betul tak? Okay, this one, V0. Okay, dan output dia kita create satu. Let's say lah katakan you create output from the amplifier ni maybe V1. Okay, so V1 akan V1 is as input into the amplifier. Okay, so meaning V1 ni is let's say ini adalah amplifier. So V1 ni consider kita assume adalah represent untuk 2 input lah. Okay, so V1 is input into the amplifier. We label with the K, and then apa output daripada K ni? Output daripada K adalah VF. Agree? Betul ke tidak VF ni? Betul. Output daripada amplifier kita adalah VF, and then VF ni is input into the field circuit. Okay, and then the rest ni sama je. Armature, maksudnya dekat sini ada 2 subsystem. Okay, ada 2 subsystem yang kita dah discuss sebelum ni. Kita ada field control DC motor, field control DC generator, and armature control DC motor kan. Kita ada 3 individual subsystem kan. Okay, so di sini adalah field control DC generator.
You can see here generator, and then lagi satu is a armature control DC motor. Okay, and then cuma mungkin you all punya mistake, you all combine, is it? You all combinekan preamp. Okay, let me see. Ini adalah preamp, right? Okay, let me labelkan. Okay, ini adalah pre-amplifier. Okay, and then we create output for amplifier tu, kita create satu lah. We make it V1. Okay, anything you labelkan what is the output for the preamp. Okay, so jadi V1 tu adalah input kepada amplifier K, and then the output from the amplifier K is a VF. VF tu is the input into the field circuit. Okay, so daripada this schematic diagram, okay, kita buatlah functional block diagram. Okay, apa yang you all punya functional block diagram tu dah betul dah di situ. Cuma ada apa? Ada ni dekat sini lah yang Madam maksudkan ni, yang macam Madam share tadi. Kecil sangat lah pula. Sorry ya. Okay, here. This one. Cuma saya nak tengok je. Ni dah betul dah di sini. Ini pun betul, this one pun betul. This okay, ni okay, ni okay. Cuma you punya apa? Feedback tadi tu. You tap. Maksudnya feedback tu you draw. Salah lah. Okay. Cuma di sini saya nak tengok. Oh, okay. So maksudnya sekarang you boleh buat macam ni. Cuma lagi satu, KA ni adalah apa ni? So KA ni adalah untuk preamp ke? Ni KA ke? Betul? Is? Betul. So ini adalah V0 dan ini adalah VR kan? Madam tengok daripada apa yang buat lah. And then you come out KA pula kat sini. KA adalah di sini, is it? Sebab dalam soalan dia kata amplifier gain constant tu KA. Okay. So jadi ini adalah VF kan? Betul tak? Ada tak equation you buat yang you buat macam ni? Ada tak? Ada. Okay, cuma kita boleh combinekan. So masukkan K kat sini. Sebab hilangkan satu amplifier. Yang KA ni adalah untuk preamp. Okay? Preamp cuma macam Madam mention tadi, VF tu adalah untuk K. Output dia di sini adalah VF. So yang ini adalah supposedly kita sambungkan di sini. Macam tu. Kan? So maksudnya you create satu. Kita boleh buat terus as long kalau you buat block diagram macam ni lah. So jadi your apa? VR minus V0 equal to KA K. Betul tak? Okay. Dan apa maksudnya ni you darabkan terus. Okay. KA multiplikan dengan K, lepas tu you akan dapat VF di situ. Okay, so maksudnya kita rewritekan balik lah. Okay, rewrite balik. So meaning di sini KA K. Macam tu boleh buat. Okay, kita combinekan pre-amplifier dengan amplifier. Tapi jangan tinggal lah yang capital K tu. Boleh? So ni dah betul. Okay, cuma tambah bit K tu lah for amplifier. And then block diagram tu. Okay, so nanti betulkan block diagram tu. Okay, so daripada block diagram yang sebenar, macam mana you nak dapatkan transfer function? How to get the transfer function from this block diagram? Sebab dia ada dua feedback kan dekat situ. So yang mana satu yang kita kena buat. Okay. So yang merah tu okay, ni adalah ada mistake jugalah daripada student lain Okay, so meaning yang kat depan tu adalah KP and the rest ni yang Madam mention tadi tu is.
KAK ni, kan? This one, nampak tak? Nampak madam. So output daripada dua blok ni adalah VF. Alright. Okay. Now kita ada dua loop di situ. Okay, kita ada dua feedback di situ. Right? So jadi macam mana you all nak solvekan kalau ada dua feedback ni, kita kena solvekan inner feedback tu dulu. Where is the inner feedback? So ini adalah inner feedback dan yang lagi satu ni you nampak yang ada KT tu, itu adalah outer feedback. So jadi you have to solve inner feedback dulu. So meaning how to solve inner feedback. Macam mana nak solve inner feedback? So kita buat macam cascade and feedback kan dulu. Ingat lagi tak? Hopefully ingat. So kita kena cascadekan this one dulu. Agree? Cascadekan this one. Lepas tu feedbackkan dengan KB. Betul tak? Betul. Kita kena solvekan bahagian sini dulu. Okay, you have to solve this one. Inner loop. Okay, kita cascadekan dulu, lepas tu feedback. Okay, yang dengan line hijau yang Madam buat tu. Okay, lepas tu dah settle kan, dah settle lah. Maksudnya bila kita dah simplifykan feedback untuk yang hijau tu, so meaning dekat sini akan ada satu block diagram lah kan? Betul tak? So bila kita simplify, you akan ada, summing dah tak ada, right? You akan ada satu block diagram yang besar kat sini. And then ini kepada V0. Agree? Lepas tu cascadekan semua ni. Betul tak? Cascadekan semua ni. Boleh imagine kan? Okay, you cascadekan semua ni. Lepas tu feedbackkan pula dengan KT. Agree? Agree. Alright. Lepas tu last kali baru multiplykan dengan KP. Agree? Agree. Yeah. Okay, right. So nanti at the end dia baru you akan dapatlah V0S over W ni adalah angular velocity output over angular velocity input. Dah kita dapat function dia. Okay. Tu adalah number 2. Alright. So sorry. So boleh teruskan balik. So next soalan number, let me see, soalan number 3 ni. Soalan number 3 kita dah cuba kan hari tu? Dah. Okay. Dah bincang madam. Dah bincang. So soalan number 4. Teruskan soalan number 4. Baik, madam. Apa? Tak ada. Baik, madam. Baik. Okay, cuba soalan number 4. Madam nak tengok soalan number 4. Serius? Okay. Yang lain senyap aja, grup lain mana pergi? Ada ke tak ada ni? Grup lain fokus, madam. Fokus madam ajar Fokus. Mana Aina? Aina senyap je, madam tak dengar suara ni. Mana Aina? Ada madam. Saja je Okay, Laila ada tak hari ni? Ada. Okay, tak ada soalan ke grup lain? You all dah cuba ke belum? Selain daripada grup Leon, grup siapa lagi yang dah cuba? And then selain daripada grup Hajar. Grup Hajar ada Aiman dan ada lagi seorang siapa? Ismail, is it? Okay. Ya. Ya. Yang lain-lain macam mana? Yang lain-lain dah cuba ke belum? So far madam tak nampak lagi daripada grup lain. Grup saya dah cuba madam. Siapa tu? Akila, Nazira dengan Tasha madam. Wah, ni dah ramai dah hantar ni. You all hantar masa nak dekat kelas tadi ya. Okay, good. Okay. Betul. Okay, alright. Thank you very much yang dah hantar tu. And yang dah cuba sikit-sikit tu pun, madam appreciate you all cuba. Alright. So, ni. Next. Siapa ni? Leon, okay. Soalan number 4. Wow, kalau ikut ni, kalau you all tengok soalan macam ni, is it complex or what? Kompleks. Complex. Soalan ni sama ke tidak macam yang number 2? Sama. Lebih kurang. Tapi ada beza sikit. Ada beza sikit. Cuma yang tadi tu, tapi basic yang 3 kita punya subsistem tu apa yang ada kat sini? Ingat tak 3 subsistem? Kita ada macam control DC motor, field control DC motor dan lagi satu field control DC generator. Apa yang ada di sini? Yang 3 benda Medan sebut ni. Field control. Field control apa? DC motor ke DC generator? DC motor. DC generator. Generator. Penat Medan letak G tu. Okay, so sekarang
kita ada field control DC generator and then kita ada next apa? Armature control DC motor, is it? Betul tak? Okay, and then you can see ada tachometer di situ. Tachometer untuk measure apa? Siapa ingat masa kita belajar transducer? Tachometer nak measure apa di sini? Speed. Yes, very good. Tachometer nak measure speed. Okay, output from the tachometer tu dia jadi apa? Apa output kepada tachometer tu? Kita feedkan ke mana output tachometer tu? Cuba tengok amplifier yang medium letak KA tu. KA tu adalah amplifier kan. So bear in mind amplifier kena ada berapa input? 2 input. Setuju? Setuju. Okay, satu input dia daripada mana? Daripada mana satu input? Daripada potentiometer. Yes, daripada potentiometer. Itu adalah output dia. Alright. So meaning lagi satu second input amplifier apa dia? Apa second input pada amplifier? Tachometer. Tachometer. Label dia, media labelkan dengan apa kat situ? V0. Setuju? Bina. Ya, okay. V0 tu adalah output, meaning output tachometer. Okay, and then dekat situ kalau you tengok, saya dah representkan EI kan? Ada satu label dekat situ. EI tu adalah input kepada amplifier kita. Dan EI tu represent apa? EI tu represent apa di situ? EI tu adalah represent untuk 2 input kan? Satu VI, satu lagi V0. Betul? So theta R tu macam mana? You nak create satu equation untuk angular displacement tu, theta R tu. Sebab itu adalah kita punya input kan? Kalau you tengok determine data function angular velocity over angular displacement. Betul tak? Theta R kan? So how to create how you nak derive kan equation yang related dengan angular displacement ataupun theta R. Cuba tengok, cuba you tunjukkan apa equation yang you all dapat. Leon? Okay, for question 4. So first equation dapat V input S equals to KA theta RS. Ni untuk equation 1. So tengok balik block diagram. KA. Let me see block diagram tadi Leon. Yang ni Atas. madam. KA tu cuba tengok daripada block diagram. KA tu input dia adalah EI, output dia adalah amplifier. Apa tadi madam? Output amplifier apa kat situ? E0 kan? Betul. E0. Betul. Ada tak macam tu? Sorry madam, tak dengar. Suara madam dia kurang jelas. Sikit-sikit. Testing. Dengar tak? Dengar. Clear tak suara madam? Okay. Cuba tengok balik dekat amplifier. Input kepada amplifier adalah EI. Agree? Output dia adalah E0. Agree? Okay. Itu supposedly ada satu equation. Right? Untuk Betul. equation mula-mula tu, madam tak nampak. You all dah combinekan theta R dengan KA. Betul? Tengok balik you all punya equation tadi. Ya dah combine. Dekat situ. Madam dah nampak KA, madam nampak theta R, madam nampak VI. Okay, so KA tu supposedly adalah belong to EI, KA dan E0. E0 mana kat sini? E0 tak ada. Ada Ni. tapi Cop. Second. Ada ni. Turun bawah. Kejap. Madam nak tengok. Turunkan bawah sikit. Lian turun sikit. Tak nampak first equation. Okay. Bukan. Atas lagi. Lagi. Okay, stop.
Okay. So, sekejap VI, V not. Okay. VI, V not tu, itu adalah EI sebenarnya. Agree or not? Kan? VI, V not. Betul lah you all buat tu untuk equation 2 tu. VI minus V not, that one is a EI. Is it? Input. EI kan? EI, input EI untuk kan? amplifier. Input kepada Oh. amplifier kan? Betul. VI minus V not multiplykan dengan KA and output kepada amplifier adalah E not. Okay, equation yang kedua tu betul and then block diagram pun betul. Cuma yang mula-mula tu saja. Supposedly jangan pakai KA lagi, nanti orang confuse. So kita kena, you create satu untuk amplifier. Itu adalah untuk potentiometer kan? Hmm. So cuba letakkan KP ke macam tu lah. Oh, faham. Jangan sama. Kalau tengok soalan, let me see the question. Soalan dia tak bagi ke untuk amplifier, untuk potentiometer, is it? Tak ada. Dia bagi KA bla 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 bla. Okay, right. So you all create satu, meaning apa first equation yang boleh derive? Maksudnya VI proportional dengan apa theta R kan? Betul? Ya betul. Betul. Okay. So nanti KP tu, KA tu tukarkan jadi KP ya. Maksudnya constant coefficient untuk potentiometer. Okay. Boleh. Okay. Sebab nanti, sebab ada dua KA ni nanti confuse. Okay, VI. So memang boleh tambah ni madam, Constant. Boleh. constant. Cuma you kena declare lah dekat jawapan you. Katakan you ambil KP tu you nak represent as apa? Oh. Boleh? Okay, faham. Sebab tengok dari soalan ni dia tak ada tu, sebab tu guna KA. Okay. Okay, teruskan. Satu betul, dua betul. Okay, next tu adalah you nak derive untuk field circuit. Okay, betul? So, okay, betul. Then next kita pergi Generator. Generator. Okay, good. So dapat equation 4. Okay, this one untuk armature, is it? Yes, armature. Okay, it's correct. So ni block diagram untuk armature. Okay. Final equation dia untuk dapat equation number 5 is this one. Okay, good. Okay. So next kita pergi back EMF. Back EMF, okay, good. Okay, which betul. is VBS equals to KB S theta S ni. S theta S kita boleh tukar pergi omega S. S theta S is equivalent to omega, is it? Yes. Alright, good. Okay, next. So kita dapat equation 6. So move on pergi motor torque. Okay. Which is TS equals to KM IAS. Okay, good. Betul. Untuk dapatkan, kita letak IA kita sebagai input. Okay. So equation yang kita akan dapat is equals to TS over KM. So this is our equation 7. So next we move on to tachometer. Okay. Tachometer. Tachometer kita dapat untuk V0 tachometer we can obtain the equation 8, which is V0 S equals to KT or theta S. Ni dia punya block diagram. Okay, good. And then next is ni tachometer yang macam mana cakap sebelah yang apa calculate speed tu. Okay. So yang tachometer untuk measure speed kan? Yes. Okay, lepas tu yang equation number 9 tu is represent for rotational mechanical system, betul ke? Yes. Okay. So we will obtain equation 9 which is TS equals to JS theta S. Ni dia punya block diagram. Alright, So, good. Sekarang ni kita masuk ke part where we substitute equation yang kita obtain tadi. So first is for first is 4 into 3.
final equation, we will get E theta S equals to LFS plus RF times VGS over kg, and we can obtain the equation 10. So next, kita ambil equation 5 into equation 10 yang kita obtain tadi, and we will get the equation E naught S equals to LFS plus RF times LAS plus RA multiply IAS plus VBS over kg. So this is our equation 11. Okay, good. And then next, sorry madam, banyak gelak tiba-tiba. Next is we take equation 6 and 7 into 11. So we substitute everything, we will get the equation 12, which is E naught S equals to LFS plus RF multiply LAS plus RA multiply TS plus KMKB theta S over KMKG. Then we substitute equation 9 into 12. We will get E naught S equals to LFS plus RF multiply LAS plus RA multiply JS plus KMKB over KMKG. Ni factorization theta S. So yeah, theta S sini. So we will obtain equation 13. Ni nak create another equation untuk substitute E naught S. So kita ambil equation 1 and equation 8 into 2. So kita substitute, kita akan dapat KA theta RS minus KT theta S in bracket multiply. Yang ni sepatutnya apa? KP kan madam? Ya, betul. So this one is KP equals to E naught S. So that is our equation 14. So akhir sekali kita nak dapatkan final transfer function. Kita substitute ni equation 13 into 14 side by side, and then our final equation will be theta S over omega S over theta RS equals to okay, ni jawapan ubah. Dia jadi KP, KA, KM, KG over LFS plus RF multiply by LAS plus RA multiply by JS plus KMKB plus yang tu KA ke KP tu? Ke bawah tu. Okay, nanti check balik okay. Bawah tu KA ke KP tu. Okay. Right. So next ada dia punya overall block diagram tak? Overall block diagram. Ada tak? Tak ada OMG tak ada. Sebab itulah next time nanti make sure ada dua method satu yang macam you all buat ni. Okay, this is based on the mathematical equation. Okay, the next you all kena buat based on functional block diagram. Okay, macam you all buat tadi kan, cuba naik atas balik. Macam you all buat tadi, setiap equation yang you all buat tu, you dah letak dia punya functional block diagram kan? Okay, so daripada each block diagram, kan maksudnya macam you buat each equation, you buat dia punya individual block diagram. So nanti you all kena combinekan block diagram tu, dapatkan complete block diagram. Completed block diagram. Faham tak? Okay, dapatkan completed block diagram. Maksudnya kita macam yang kita discuss sebelum ni lah, kita solvekan term function based on two method. Kan? Satu based on substitute equation, and the second method is kita draw individual block diagram. Maksudnya individual block diagram tu adalah apa? Reflect kepada equation yang you dah derive untuk setiap satu sistem. Okay. You derive satu sistem, you buat block diagram. And then last kali, kita dapatkan dia punya overall block diagram. You combine semua individual block diagram ni, dapatkan overall. Okay, dekat sini overall tak ada kan? Betul tak? Overall tak ada kan tadi? Okay, tak apa. Nanti tambah overall. Tambah overall.
Okay, daripada overall tu, cuba dapatkan dia punya transfer function and then compare dengan yang substitute tu. Betul ke tak? Maksudnya kita nak verify balik. Kita nak verify based on mathematical equation, kita comparekan dengan transfer function from the block diagram. Okay, tu yang madam ajar dua method tu. At least you boleh, as a benchmark, you nak compare balik. Sama ada jawapan you tu betul ke tidak. Okay, boleh? Boleh, madam. Okay. Boleh. Madam nak tanya. Ya. Kan equation first tu kita orang buat theta RS, lepas tu VIS equal to KP, kalau yang betul multiply with theta RS. Theta RS tu as input madam. Theta R tu input. Cuba tengok kita punya transfer function kan omega over theta. Betul? Transfer function kita output over input. So jadi theta R tu kita punya input lah. Dalam gambar soalan memang theta RS tu pergi dekat resistor tu tak masuk ke Ya. amplifier tu. Ya, betul. So maksudnya theta R tu adalah VI proportional dengan theta R. Theta R tu adalah angle, maksudnya this is let's say potentiometer, linear potentiometer. Okay, so meaning wiper dia tu kan, maksudnya kalau you nampak macam ada arrow tu consider adalah wiper. Kita movekan wiper tu, right? Maksudnya kalau theta ni is a rotational potentiometer. Rotational potentiometer. So meaning kalau you nampak ada arrow yang dekat dengan theta R tu, consider itu adalah dia punya wiper. Kita adjust wiper tu, maksudnya itu adalah angle dia. Is it? Setuju? Dan output yang terhasil dia adalah VI. Agree? That's why you all buat dekat equation 1 tu, VI supposedly kena buatlah dulu VI proportional dengan apa? Theta R. Ya, sebab hilangkan dekat situ proportional tu. Betul tak? Cuba tengok balik equation number 1 tadi. Yang ke bawah. Ya. Is it? Supposedly you all buat VI proportional dengan theta R. Betul tak? Is ke Leon ke Faiz? Is it? Jangan lupa buat equation tu. Jangan lupa derive first equation. Daripada mana you dapat VI equal to KA theta R? Sebelum tu mesti ada equation dia. VI proportional dengan angular replacement. So madam menjawab tak soalan tadi? Menjawab madam. Okay, right. Jawab, madam. Okay, ni soalan number 4. Ada number 5 kan? Ada. Saya serahkan kepada saudara Dek. Next siapa ni nak ni? Faiz kau? Saya. Okay. Okay, number 5. Okay, untuk question 5, dia Leon bawah sikit Leon, nak tengok circuit. Okay, ni circuit dia. So kita buat macam yang doktor cakap, bermula buat mechanical punya. Lepas tu mathematical punya, lepas tu buat block diagram punya. Okay. So kalau tengok dekat sini, apa subsystem? Main subsystem dia. Field control apa ni? Field control apa ni? DC motor ke DC generator? DC. Bawah sikit Leon. DC DC motor. motor. Yes. You all kena tahu. First kena identify dulu 3 subsystem yang madam ajar kat you all tu. Macam control DC motor. Lagi satu apa? Field control DC motor. Dan lagi satu is a field control DC generator. Okay, yang lain-lain tu consider macam kita buat circuit analysis kan. Kita tambah dalam kita punya sistem macam mana nak measure speed. Kita letakkan transducer di situ. Lepas tu input kepada, turun bawah sekejap, mari tengok block diagram. Nak tengok schematic. Okay. So now dekat sini input kepada phase circuit kita adalah apa? Output from the amplifier. Agree? Agree or not? VF tu daripada mana? Daripada amplifier. Amplifier. VF tu adalah output from the amplifier. So macam tu lah. Maksudnya bila you as a engineer kan, macam mana kita nak improve kan, how we want to control VF. So untuk control VF, kita ada amplifier. So biasa tak deal dengan amplifier. Amplifier ni kita boleh adjust kan? Betul. So macam mana kita nak dapat VF yang correct value. So kita applykan satu amplifier kat situ. So kita adjust amplifier.
Okay, so jadi kita akan dapat VF based on apa gain yang kita ajar. Gain tu adalah reflect kepada K tu lah. Right, so jadi KA tu adalah amplifier. Apa input kepada amplifier? First V-in. input, V-in. Okay, so V-in maksudnya dekat situ dah ada satu equation kan? Betul. Okay, lepas tu next equation dia you derive-kan untuk untuk V KVL. circle. Okay, betul. good. Lepas tu third equation Motor torque. Okay, motor torque. Okay, next. Dapat motor torque, rotational mechanical system. Okay, ada berapa equation di sini? Overall ke dekat mechanical system? Overall. Overall. Ada 1, 2, 3, 4. Right. Empat. Okay, good. Tengok you punya equation. Okay, number 1. Okay, betul. Okay, next itu adalah untuk amplifier. Lepas tu second tu adalah untuk phase circuit. Okay, next you buat motor torque kan? Betul. Okay, and then the last one is TS tu rotational mechanical system. Okay, good, betul. Okay, and then ini simple sikit lah Mida rasa kan. Ada 4 equation. Lepas tu nak substitute tu senang sikit lah. Betul tak? Betul. Okay, so ini ada block diagram tak? Ada. Saya bagus sikit betul. Ya. Cok tengok nak tengok satu-satu dulu. Nak tengok satu-satu dulu. Okay. Bawah Lian. Bawah sikit Lian. Okay, term function dah dapat dah. Okay, Mida nak tengok yang second method. Okay, KA. Lepas tu VF ni akan masuk jadi next input IF. Okay, lepas tu next. Tengok yang block diagram yang okay. Okay, good. Complete block diagram. Let me see complete block diagram. Open loop ke close loop ni? Open kan? Tak ada feedback kan? Okay, lepas tu overall daripada complete block diagram ni you dapatkan reduce theta over VI. Is it? Betul. Buat tak? Okay. Bawah lagi. Okay. Term function dia sama tak? Dengan yang mathematical equation? Lian atas balik Lian. KA, KM. Atas sama lagi. Tak? Jawapan atas lagi. sama tak? Cuba compare. Jawapan sama tak? Yang ini. Sama. Okay, good. So, ada soalan tak? Ini question pada grup-grup yang lain. Ada soalan ke? Kalau tak ada soalan, Madam nak tunjukkan tips macam mana senang nak buat. Okay. Sebagai Madam present pula. Boleh? Boleh, Madam. Okay, thank you very much. Leon, Is dan lagi seorang siapa? Faiz. Betul? Faiz kan? Betul, Madam. Okay. Betul Madam. Yang bagus tu Faiz. Faiz tak payahlah. Okay, so let me share. Okay, kejap ya bagi Madam share satu. Sekarang kita pukul berapa? Sekejap je masa. Okay, mana solution? Okay, this one. Grup lain tak ada soalan ke? Nak tanya? So far so good? So far so good ke? Senyap je ni. Media risau ni sebab jangan, kalau tak tahu let me know. Okay, soalan job markah contribute daripada soalan ni sangat banyak. 20 markah. So jangan hilangkan 20 markah ni. Okay ke? So far so good, Madam. Okay, so far so good. How about the rest? Macam mana team lain? Mana ni? Medium. Okay, baik. Medium Farhan. How about the rest? Yang lain-lain? Siapa ni nama-nama ni? Okay saja, Madam. Okay. Amirul, Atira, lagi siapa ni? Masyara, Madia. So far so good ya. Akila, Okay, Madam. Nazira, Hidayah, Adiba.
Lagi siapa ni? Hajar. Okay, Madam. right. Okay, good. So bagi madam share something from here. Okay, cuba tengok ni soalan nombor 1. Okay, ini adalah daripada previous student. Okay, so saya lepas kod madam rasa. So ini adalah cara dia buat. So daripada schematic diagram yang dia dapat daripada tutorial tu, dia labelkan siap-siap apa sistem yang dia boleh derive daripada schematic diagram ni. Sebab dia, maksudnya you identify siap-siap apa subsystem yang ada, lepas next you derive all the equation. Okay, ni just tips lah kalau yang mana rasa nak guna-gunalah. Okay, so madam nak bagi nak bagi teknik dia macam mana nak nampak you all nak memudahkan, okay, nak memudahkan you all derive equation by equation daripada schematic diagram ni. Okay, first of all tengok dulu apa transfer function yang dia minta dekat sini. Okay, kalau you tengok dekat sini, transfer function dia dekat sini adalah 2 lah ikutkan. Satu theta naught over theta I. Okay, ataupun you boleh juga buat transfer function dia V naught over theta I. So sekarang ni input kita apa? What's the input to the system? Kepada overall system ni apa kita punya input? Tengok pada transfer function. What's the input? Ini adalah input kita. Agree? Dan output kita adalah this one. Agree or not? This is our output. Okay, kita refer pada, pertama kita refer input dia, yang kedua kita refer apa dia punya output. Tengok daripada transfer function, tengok daripada soalan yang disuruh you disuruh you cari tu. Okay, so first of all dah tahu input dia adalah angular displacement I, and then output dia adalah angular displacement naught. Okay, so jadi kita dah tahu input kita adalah this one, create. Katakan ini adalah input port, input potentiometer. Okay, nombor 1 input potentiometer. So this one lah. First, okay, itu you dah tahu dah apa dia punya input and output pada kita punya sistem kan. Okay, lepas tu you macam you identify daripada overall system tu, okay, cuba labelkan. So kalau macam number 1 ni, first tu adalah input potentiometer. Okay, and then the second one you can see from here amplifier. Kan? Lepas tu the third one dia buat dekat sini supposedly adalah armature control DC motor. Agree or not? Betul tak dalam sistem ni ada armature control DC motor? Agree? Dekat bahagian sini. Ini adalah armature control DC motor. Betul ke? Betul. You nampak RALA itu adalah represent for armature circuit, and then you can see ada motor dekat situ kan. Okay, ini adalah armature control DC motor. Okay, and then student ni dia dah dekat armature control DC motor ni kan you all kena derive ada a few equation di situ kan. Okay, first dia nak derive apa? Dia nak derive armature ni. So dia pecahkan armature circuit, lepas tu next dia nak derive pula untuk apa? DC motor. Okay. So now dekat situ dah ada potentiometer, input potentiometer, ada amplifier, next ada armature circuit, lepas tu DC motor. Next apa? Apa subsystem yang boleh nampak dekat situ lagi? Kat sini. Ini adalah rotational mechanical system kan? Yang biru tu. Okay. So dia sketch dekat situ. Itu adalah untuk the derive equation represent for rotational mechanical system. Okay, last sekali yang dia buat dotted yellow dotted tu, itu adalah represent untuk output potentiometer. Okay, boleh. Nanti praktis balik lah Okay, itu yang soalan nombor 1. Dan this is all the solution dia lah macam yang you all buat tadi. Okay, and the second one, this one. Ini adalah soalan nombor 2. Soalan nombor 2 pun
Tang function yang kita nak cari adalah angular velocity not divide with the angular velocity r. Okay, sama juga dia labelkan dekat dalam overall schematic tu, first potentiometer, lepas tu preamp, lepas tu amplifier, lepas tu di sini ada field control DC generator. Okay, dia come up with the field circuit, lepas tu dia nak derive generator pula, lepas tu apa? Next tu armature control DC motor. Okay, so derive armature circuit, apa equation dia, lepas tu dekat DC motor, lepas tu you can see here tachometer kan? So derive dekat sini equation dia, last kali adalah this one, rotational. Okay, so jadi bila you dah label kan all the subsystem, cuba tengok apa dia punya transfer function. Letak angular velocity R ni adalah input dan angular velocity naught ni adalah output dan ini adalah input. Okay, so kita derive dulu equation input ni. Kita start dengan input. Apa equation dia? So maksudnya input kita tu adalah reflect kepada potentiometer. Okay. Itu question number 2. Ini adalah dia punya overall block diagram. Pun ada mistake lah dekat situ kan. Dia buat KP over S tu dah salah lah kat situ. Okay, and then the third equation, this one. Ni yang kita dah discuss hari tu lah. Okay. So meaning first tu voltage divider. Lepas tu amplifier. Next armature control DC motor. Okay, so dekat armature control DC motor ni dia speedkan kepada dua sistem, armature circuit and DC motor, and then last sekali adalah apa dia punya load. Load kita adalah rotational mechanical system. Okay, that's number 3. Number 4. This one, ni number 4 tadi. Okay, potentiometer, amplifier, lepas tu field circuit and central. Okay, this is just the madam share method. Macam mana nak memudahkan you all nak derive equation, represent for this system. Okay, ada soalan tak? Ada soalan nak tanya madam? So far so good? Okay, madam. Okay. Okay. So let me stop this one. Change it. Okay. So kita ada about half an hour. So saya nak you all cuba, siapa yang belum cuba lagi soalan ni, cuba siapkan, kalau ada pembetulan cuba betulkan and then cuba hantar balik dekat dalam group dekat dalam classroom. Okay, so next class kita bila? Next class kita Thursday, right? Hari Khamis. Khamis kan? Okay, Khamis tu media akan masuk topik barulah. Okay, so hari ni you all refresh balik apa yang kita dah go through 2 weeks ago. Okay, cuba refresh balik, cuba fahamkan balik. Yang kejap lagi media akan upload this recorded video lah dekat kita punya GC. Okay, sebab media cuba tekankan topik ni sebab